tôi mới thăm chung nhé. Assalamualaikum. Hari ini saya buat sup daging. Sup daging, bukan sup tulang, bukan sup gearbox, bukan sup apa-apalah. Saya buat daging saja. Daging saja. Dah masak dah. Sup ni saya tumis bawang putih, bawang merah, halia. Kan? Bawang putih, bawang merah, halia dah wangi cantik apa semua tu. Saya ambil sup kempah sup adabi tu sikit sajalah, dalam satu cangkir kecil. Kita bancuh dengan ayak, kita tumis sekali kan. Lepas tu dah wangi semua tu. Kita ambil jintan manis, jintan putih, lada hitam dengan serbuk ketumbar, kita bubuh bagi kacau wangi, bagi dia harum semua bot tu. Lepas tu kita bubuhlah daging. Kita bubuhlah daging dalam periuk tadi. Kita kacau sat yang dalam 2-3 minit bersalut cantik dengan kempah tu. Oh, kita buah ayak. Kita buah ayak tu bagi dia mendidih apa semua tu. Kita buah garam, gula, kuih ayam ke, jenama tu ke apa ke kan. Lepas tu kita biarlah. Kita biarlah dia masak buat sup daging, sup kilang ni. Kalau cepat masak memang tak sedap. Macam sup tadi ni, daging ni saya buat setengah jam. Tu pun saya rebus dekat satu jam juga. Baru dia rasa sedap, baru pure. Baru daging-daging tu, pati-pati daging tu keluar betul-betul jadi sup. Tengok sedap. Kan? Saya tak guna sup bunjut. Lepas tu bila nak makan, nak sedap lagi, kita taburlah daun-daun ni, daun bawang.